Saya nak sebut satu lagi kes Satu lagi kes Yang menjadi buah mulut Dan juga menjadi persoalan di dalam Di dalam apa ni uh, Masyarakat kita Ini termasuklah Spang Lepas ni Spang boleh tanya Spang mengatakan kenapa bekas ketua menteri Bekas ketua menteri Sabah dilepaskan Sebenarnya bukan lepas Dilepas dan dibebaskan Kes okay, ditarik balik Ya Buat Mak Spang Tuan Deputi. Tan Sri Musa Aman, mantan Ketua Menteri Sabah, telah didakwa melakukan kesalahan di bawah dua akta iaitu satu akta akta uh, rasuah tahun 1997 dan juga di bawah akta amla 2001. Apabila ada aduan berhubung dengan bahawa beliau melakukan kesalahan ini, pihak SPRM telah mula membuka kertas siasatan pada bulan April tahun 1997 97 lagi uh, bukan maaf mengikut akta pencegahan rasuah 1997 pada tahun 2009 bulan Mei kes di bawah amla telah dibuka kertas siasatan pada bulan November tahun yang sama 2009 oleh kerana kerajaan pada masa itu menganggap kes ini merupakan kes yang besar dan melibatkan keuangan yang besar dan juga melibatkan institusi keperbankan di luar negara maka kerajaan pada masa itu telah menumbuhkan suatu joint operation untuk siasatan yang dijalankan bersama oleh SPRM Malaysia dan juga satu badan yang dinamakan Independent Commission Against Corruption ICAC iaitu sama dengan SPRM Hong Kong pada tahun 2010 Setelah hasil siasatan diteliti oleh Jabatan Peguam Negara, Jabatan Peguam Negara telah menemui satu kesimpulan bahawa wang yang dibekukan di Hong Kong iaitu sebanyak 47.6 juta USD yang dikaitkan dengan Tan Sri Musa Aman sebenarnya pada pandangan AG pada masa itu Tan Sri Gani Patail adalah satu dana politik ataupun political fund milik AMNO Sabah. Itu dapatan daripada peguam negara pada masa itu bukan kerajaan. Oleh sebab itu, pada tahun 2010 itu juga peguam negara telah berhubung dengan ICAC di Hong Kong iaitu SPRM Hong Kong bertanyakan apakah dapatan ataupun finding daripada ACAC terhadap siasatan duit yang disimpan di beberapa bank Hong Kong pada 14 hari bulan 10 tahun 2011 ini tarikhnya ICAC Hong Kong mengesahkan dengan SPRM Malaysia bahawa mereka dapati tidak ada kes di dalam kes Tan Sri Musa Aman ICAC memutuskan untuk melepaskan pembukuan akaun Tan Sri Musa Aman di Hong Kong. Pada 12 bulan 7 tahun 2012, Tan Sri Gani Petai selaku uh, Peguam Negara telah berbincang dengan Peguam Cara Negara pada masa itu yang bernama Datuk Tun Majid dan bersetuju untuk mengklasifikasikan kes ini sebagai kes NFA, No Further Action tidak ada apa-apa tindakan yang diambil habis pada tahun 2012 tiba-tiba pada bulan Jun 2018 apabila pakatan harapan menjadi kerajaan mungkin atas desakan politik dan sebagainya SPRM telah diarahkan untuk membuka semula kertas siasatan ini untuk siasatan lanjut akhirnya atas arahan juga pada 5 November tahun 2018, Tan Sri Musa Aman telah dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur dengan 35 tuduhan rasuah melibatkan wang berjumlah 63.3 juta USD dan ianya disimpan di 8 bank dan institusi keuangan di Hong Kong, China dan Singapura. Itu bulan November 2018. Pada bulan Mac 2019 sebanyak 16 lagi tuduhan tambahan di bawah akta amla telah dikenakan kepada tertuduh ini menjadikan semuanya 51 kes 16 di bawah rasuah 35 di bawah amla menjadi 51 kes tetapi pada 8 Oktober tahun 2019 pihak pendakwa raya di bawah Tan Sri Tommy Thomas Telah mengarahkan supaya 5 daripada 35 kes rasuah ditarik balik Ini zaman pemerintahan PH Charge 35 kes Akhirnya pada bulan Oktober ditarik balik Sebanyak 5 tuduhan Meninggalkan 46 Iaitu 30 campur 16 Pada 13 Februari tahun 2020 Pihak pembelaan telah memasukkan permohonan untuk membatalkan semua tuduhan to set aside and quash the charges dengan izin atas alasan kes ini tidak ada asas ataupun groundless. Ini ada dalam undang-undang. Pada 13 Mei 2020, satu rap lagi dimasukkan oleh uh, Tansi Musa Aman kepada AGC supaya ianya kes terhadapnya ditarik balik. Di sinilah bermula pada 5 hari bulan Jun tahun 2020 Tan Sri Gani Patail mantan AG pada masa itu pada antara tahun 2002 sehingga 2012 telah memasukkan satu affidavit di dalam mahkamah sebagai menyokong menyokong permohonan representasi daripada Tan Sri Musa Aman berdasarkan kepada alasan yang dinyatakan oleh Musa Aman adalah benar dan ianya mempunyai asas. Maka Tan Sri Gani Petai telah membuat satu affidavit yang secara secara menyatakan bahawa siasatan dalam kes ini menunjukkan tidak ada salah laku rasuah oleh tertuduh dan ianya adalah selaras juga dengan keputusan yang dibuat oleh IC. IICAC. dan selepas daripada itu peguam negara yang ada sekarang ini bukan saja uh, peguam negara maaf, peguam negara yang ada pada masa itu Tan Sri Gani Pataim menyatakan dalam affidavitnya, beliau bukan membuat keputusan secara berseorangan, sebaliknya dia, beliau telah membuat perbincangan dengan beberapa pegawai-pegawai uh, tinggi yang berkenaan antaranya Datuk Sri Tun Majid Tun Hamzah Ketua Bahagian Pendawaan Jabatan Peguam Negara Tan Sri Abu Kasim Muhammad Mantan Ketua Pesu Jaya SPRM Datuk Sri Mustafa Ali Mantan Ketua Siasatan SPRM Kesemua mereka telah membuat kesimpulan Tidak ada salah laku rasuah Dan penggubalan wang haram Oleh Tan Sri uh, Musa Aman Oleh sebab itulah Beliau memasukkan affidavit ini untuk menyatakan atau menegakkan suatu keadilan yang sepatutnya ditegakkan oleh seorang yang profesional di dalam perundangan maka atas dasar itulah itu, maka atas dasar itulah AG yang ada pada hari ini setelah juga berbincang dengan panel uh, panel penilai kepada SPRM telah membuat satu kesimpulan bahawa kes Tan Sri Musa Aman ini adalah satu kes yang tidak boleh sustain tidak boleh menang jika sekiranya diteruskan perbicaraan di mahkamah inilah bagi saya satu konsep keadilan yang ditegakkan oleh kerajaan perikatan nasional yang ada pada hari ini termasuklah oleh peguam negara yang ada pada hari ini walaupun ianya merupakan satu kes yang sepatutnya diteruskan tapi oleh kerana kes ini tidak kuat penyiasatan menunjukkan ianya tidak tidak berasas, tidak groundless. Saksi-saksi utama telah meninggal dunia. Saksi-saksi juga menghadapi masalah kesihatan yang serius dan segala rekod-rekod yang sepatutnya boleh dijadikan dokumen rujukan di Hong Kong sudah tidak ada kerana perundangan Hong Kong selepas 3 tahun segala perkara-perkara dokumen yang ada perlu dihapuskan semua Jawapan yang lain saya akan buat secara uh, bertulis. Terima kasih tuan itu.